بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والهادي الى صراط مستقيم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. اللهم لك الحمد واليك المستكى وانت المستعان ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. اللهم ارزقنا فحم النبيين وحفظ المرسلين والهام الملائكه المقربين. اللهم ارزقنا العلم والفحم والعقل والحكمه. Berahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah. Tama sekali kita panjatkan puji dan syukur pada Allah Subhanahu wa taala atas kurniaan rahmat, atas kurniaan kasih sayang. Setiap orang yang Allah sayang, maka Allah akan berikan kebaikan. Setiap orang yang Allah kasih, maka Allah akan dorongkan kepada kebaikan dan setiap hambanya yang Allah benci maka Allah akan halang daripada mendapat kebaikan ini yang paling kita takut kerana apakah kita ini berada dalam kebaikan atau kita dihalang daripada berbuat baik majlis ilmu ataupun majlis-majlis yang mengingati Allah terdapat di dalamnya satu perkara yang disebut oleh nabi adalah sakinah ketenangan. Manusia kadangkala dia mencari ketenangan bukan pada tempat yang betul. Manusia dia mencari ketenangan tidak pada perkara yang ditunjukkan oleh nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saat kita gelisah, saat kita resah maka selalulah hadir di dalam majlis yang mengingati Allah. Saat kita berada pada jalan yang buntu, saat itu kembalilah kepada Allah dan selalulah berada di dalam majlis ilmu dan majlis zikir. Kerana kita akan dipimpin semula oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Di dalam majlis ilmu dan majlis zikir ini dapatnya hidayah dan taufik, terdapatnya petunjuk yang tersembunyi. Walaupun kadang-kadang kita rasa kita duduk di dalam majlis ilmu itu kita tidak mendapatkan ilmu. Tetapi ada rahsia di dalam majlis ilmu dan majlis zikir itu. Kita sentiasa dipimpin. Kenapa? Kerana orang yang di dalam majlis ilmu ini di dalam rahmat dan di dalam doanya malaikat di dalam salawatnya malaikat. Salawat ini jika daripada manusia dan jin dinamakan doa. Dan jika ia datang daripada malaikat dinamakan istighfar. Maka orang yang menuntut ilmu ini mendapat istighfar daripada malaikat. Yakni ni salawat daripada malaikat. Dan orang yang salawat daripada Allah itu namanya rahmat. Sebab itu siapa yang berselawat kepada Nabi sekali Maka dia mendapat selawat daripada Allah sepuluh kali Bermakna dia mendapat rahmat Allah sebanyak sepuluh kali rahmat Kebaikan itu kita tak tahu Di mana bentuk kebaikannya Rahmat ini kebaikan Kita tak tahu apa kebaikan yang Allah nak bagi kat kita Tetapi manusia ini kadang-kadang dia ego Dia ambil jalan sendiri dia kata dia tahu. Dan sebenarnya Allah dah tunjuk dah jalan kepada kita. Kalau kita nak dapatkan kebaikan dan rahmat begini jalannya. Saya selalu ingatkan diri saya. Cuba kita rendungkan uh, lafaz uh, azan itu sendiri. Lafaz azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kita sunat jawab, Allahu Akbar. Tak ada kalimat lain. Ashadu an la ilaha illallah Dijawab, diulang semula Ashadu an la ilaha illallah Ashadu anna Muhammad Rasulullah Ulang balik Ashadu anna Muhammad Rasulullah Sampai dua kalimat yang di tengah Hayya ala salah Kita tak ulang hayya ala salah Apa yang kita jawab La haula wala quwwata illa billahil alim alazim. Ni kita kena belajar ni tuan-tuan, bukan sekadar dengar azan. Cerita azan ni kena belajar. Cerita azan ni kena belajar supaya kita belajar kitab Tanwirul Qulub ini ya. Yeah? Supaya kita yakin dengan Allah. Dapat menghilangkan tadbir dan ikhtiar ini bermaksudnya kita percaya bulat-bulat dengan dia. Ya. Yeah? Tak ada sikit pun keraguan. Jadi azan ini yang kita dengar selalu, oh orang azan dah. Maknanya, bila azan saja, kita fah, kita yang kita ambil tahu, dah masuk waktu semayah. Allah ajar kita di situ ada ilmu kehambaan. Ilmunya. Bila sampai kepada hayya alas salah, marilah semayah. La hawla wa la illa billahi al-alil azim. Aku tak ada daya dan upaya, Ya Allah. Tolong pimpin aku. Jadi sebab itu tak semua orang tahu boleh semayang. Tak semua orang pandai boleh semayang. Tak semua orang ada masa boleh semayang. Tak semua orang sihat boleh semayang. Sebab jika tidak dipimpin oleh Allah, tidak diberi hidayah dan taufik, tidak diberikan kuwah, kekuatan, kita tak mampu semayang. Maka kita sedar bahawa ni aku ni hamba Allah. Aku ni hamba. Tapi tak kala, La ilaha illallah, aku kena tahkik, La ilaha illallah, aku tak boleh cakap benda lain. Bila dia sebut Muhammadur Rasulullah, kena sebut Muhammadur Rasulullah, kita tak boleh bersalah-salahan dengan kalimat Muhammadur Rasulullah. Sampai kalimat hayya ala salah, Ya Allah, aku tak ada daya dan upaya. Sampai kalimat hayya ala al falah, Ya Allah, aku nak buat apa dalam dunia ni untuk menempa kejayaan dunia dan akhirat jika tidak di dalam pertolongan engkau, aku tak mampu. Sebab itu kita ingat bahawa kita boleh buat sebab aku nak buat. Tak, tuan-tuan. Saya dapat datang di surau tuan-tuan atas pilihan Allah dan kehendak yang baik daripada Allah. Tuan-tuan dapat datang pada malam ini atas pilihan dan kehendak yang baik daripada Allah. Saya selalu bercakap. Jika Allah tak pilih kita dan Allah tak mahu kita. Lepas itu kita dengar. Man yahdillah falamudillalah wa man yadlil falahadiyalah. Siapa yang Allah nak bagi hidayat, saya dia tidak akan disesatkan. Dia tidak akan diselewengkan. Dia tidak akan digelincirkan. Tapi siapa yang Allah nak digelincirkan? Allah, siapa Allah nak gelincirkan? Nasyaya Allah tidak akan datangkan hidayat. Walaupun kita tahu, walaupun kita mahu, tapi kita tak dapat diberi satu sebab untuk kita lari daripada hidayat itu sendiri. Diberikan sebab. Sebab itu, kita ini tuan-tuan, kita kena sedar yang aku ni lemah sangat. Kalau Allah tak bantu aku, jika tidak ada pertolongan daripada Allah, dan nah saya, aku tidak boleh mengangkat dua tangan ini untuk melakukan takbiratul ihram. Saya selalu ulang perkara ini. Ketika sampai Allahu Akbar, kita tidak ada khilaf lagi. Kena menyatakan Allahu Akbar. Sampai la ilaha illallah. Ha, nampak tak tuan-tuan? Guru saya beritahu apa? sebenarnya dalam azan ini ada ilmu dia kata saya tanya dia ilmu apa dia kata ilmu perjalanan seorang hamba kepada Allah cerita daripada alam roh alam rahim sampailah kita nak mati sampai ke akhirat tapi saya tak buka cerita ni lah tuan-tuan ah, saya usik sikit nanti tuan-tuan tanya saya pula Awal kalimat azan itu Ashadu an la ilaha illallah Wa ashadu anna muhammad rasulullah Siapa yang beriman kepada Allah tidak mengikut akan syariat yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak selesai. Tapi tetap beriman. Dan siapa yang ingin beriman kepada Allah mesti melalui dua syahadatain Ashadu an la ilaha illallah Wa ashadu anna muhammad rasulullah Bila sebut tentang iman Apa itu iman? Iqraru bil lisan Wa tasdiku bil qalbi Wa amalul bil arkan Maka kesempurnaan iman Supaya lepas daripada neraka Allah Wa amalu bil arkan ini Jika dia beriman Dia ikrar dengan lidah tetapi dia tidak membenarkan dengan hati, Golongan ini dinamakan golongan munafiqun. Dia ikrar saja. Dia syahadatan tetapi dia tidak membenar, dia tidak ada tasdik pada hatinya. Dia tidak membenarkan akan Allah dan Rasul. Ini golongan golongan munafiqun. Saat dia berikrar dan dia bertasdik pada ketika itulah ia ini mukmin dan ia ini muslim. Ketika ia beramal wa amalul bil arkan saat itu ia lepas daripada fasikun. Sebab orang yang beriman tidak melaksanakan tanggungjawabnya sebagai seorang Muslim, saat itu dinamakan fasik. Maka orang fasik ni wa amal lazi nafasaku fa ma'wahumun nar kullama aradu ayah rujuk minha uaidu fiha wakila lahum zuku azab al kuntum bihi tu kazibun. Ujung azan ni dah tak ada dah ulang balik Muhammadur Rasulullah. Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah. Selepas daripada hidup ini tidak ada syariat lagi. Wa'bud rabbaka hatta yatiyakal yakin laksanakan syariat Allah sampai waktu hilangnya syariat. Mana hilangnya syariat? Kematian. mati tak ada semayang, mati tak ada puasa, mati dah tak ada zakat, mati dah tak ada haji, mati dah tak ada senyum, mati dah tak ada sedekah, mati dah tak ada buat baik dengan orang, mati dah tak ada semua tuntutan syariat. Maka berbuatlah, beramallah dengan syariat sebelum datangnya kematian. Bersedekah sebelum datang kematian. Semayang sebelum datang kematian. Baca Quran sebelum Allah. Betul Nabi kata man qala la ilaha illallah dakhala al jannah. Cukup dengan mengatakan la ilaha illallah saat kita menamoi Allah dakhala al jannah kata Nabi. Masuk syurga. Ini azan. Bukan sekadar kita dengar azan. Hayya ala salah. حي على الفلا، بكان تويا قت كدنا حي على السلا، حي على الفلا. يا الله لما هنيكني يا الله، لما هنيكني يا الله. تادا دايو سنجو هكني يا الله. Lemahnya ya Alhamdulillah. Ini orang yang tahqiq imannya. Ini orang yang yang disebut oleh Allah dalam Al-Kahfi. Faman kana yarju liqa rabbihi fali'amal amalan saliha wa la yushrik bi'ibadati rabbihi ahada. Sebab itu, dalam satu hadis disebut, nak jaga benda akidah ini, Nabi suruh perbanyak surah Al-Ikhlas. Baca surah Al-Ikhlas. Untuk menghilangkan syubhah. Untuk menghilangkan keraguan. Banyakkan baca surah Al-Ikhlas. Sebab itu, ulama-ulama Tasawuf ini, dia suruh kita banyakkan eh, membaca tahlil ini. Tahlil, supaya kita perbarui syahadah. Sebab itu dia suruh, La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah La ilaha illallah Dah berapa hari kita tak sebut la ilaha illallah Kita sebut dalam solat ni eh? Kita sebut la ilaha illallah ini dalam solat eh, ni Berapa ramai jika mana orang yang tidak solat Maknanya dia telah meninggalkan kalimat la ilaha illallah sebab itu saya katakan, kenapa kita mengaji? Ini jalan dia. Kenapa kita mengaji tauhid Ini jalan dia. Kenapa kita mengaji fiqah? Ini jalan dia. Kenapa kita mengaji tasawuf? Ini jalan dia. Berapa lama saya dan tuan-tuan tidak menyebut kalimah itu? La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, dalam hati. Dia. Sehingga pegangan kita menjadi kukuh, menjadi kuat betul-betul lah kita ni tak berubah langsung dan kita tak akan ambil agama selain daripada agama Allah sebab iman kita telah teguh berpegang dengan Allah dan dengan Rasul baik itu Allah sebut dalam Quran siapa-siapa yang mengambil selain Islam sebagai agamanya falayyukbala minhu Allah tak terima baik tuan-tuan sambung kitab kita. Allah. Dan yang keenam. Sebab dapat engkau meninggalkan tadbir itu eh mengetahui engkau bahawa adalah engkau itu dalam negeri jamuan Allah taala. Kenapa kita hati tak susah? Sebab kita berada dalam negeri anugerah Allah. Kalau kita pergi rumah orang kenduri, kita risau tak pasal makan tuan-tuan. Tak risau dah lah pasal makan sebab kita duduk tempat mah makan. Tadi kenapa kita nak risau tentang rezeki ni? Sebab kita bersama dengan yang maha pemberi rezeki. Lalu kita tanya, kenapa aku tak, kenapa rezeki aku ada masalah? Jangan tanya Allah, tanya kita. Apa sebab yang menjadikan rezeki itu terhalang? Tanya kita. Nabi sebut dalam hadis di antara salah satu sebabnya dosa. Ini salah satu sebab. Kenapa masalah tak pernah berhenti? Salah satu sebabnya dosa. Sebab orang yang berdosa ini dibalakkan oleh Allah dalam hatinya kegelisahan dan keresahan. Jangan tengok, saya selalu sebut, jangan tengok semayang saja. Kalau tengok semayang, kita selesai. Jangan tengok puasa, tengok puasa selesai. Tengok hablum minannas nas itu juga. Tengok, tengok sombong kat sini. Tengok sombong kat sini. Saya tuan-tuan macam ni. Saya kalau selalu cerita pasal sombong ni, saya tak usik sombong orang kaya, sombong orang ni. Saya selalu usik sombong mak ayah. Sombong mak ayah ni. Kita sombong tempat kita sebagai seorang ayah, langsung kita tak nak terima apa pandangan anak kita. Sebab kita kata, kita ah, cakap aku putus. Hitam putih, cakap aku. Sebab aku ah, ayah. Agak-agak kalam tu kalam sombong ke kalam tawaduk tuan-tuan? Nabi Ibrahim ketika dia beritahu Nabi Ismail, Wahai Ismail, aku mimpi. Aku sembelih kau. Apa perbuatan Nabi Allah Ibrahim? Fanzur ma zatarah. Apa pendapat kau, Wahai Ismail? Kita tak sebagai seorang ayah. Kalau kita kata, eh, eh, Kemudian Nabi Ismail cakap apa? If al ma tu'mar. Buatlah. Kalau itu perintah Allah, ayah buat. Tempat seorang ayah ni, tempat seorang suami, bila kita boleh terima pandangan isteri kita. Sebab kita kata suami. Kalau tak nak dengar cakap saya, awak ahli neraka. Kalau awak tak dengar cakap saya, awak nusus. Kalau tak ada ketentuan, tempat kibir yang tersembunyi di situ. Saya tak bercerita tentang hukum tempat seorang suami. Saya tak cerita cerita Saya cerita kenapa saya jadi macam tu. Yang tu saya cerita, kenapa aku jadi macam tu? Kenapa aku tak boleh buang sombong yang ada dalam hati aku ini? Kenapa aku tak boleh menjadi seorang lelaki-laki yang baik seperti mana yang dikehendaki oleh Allah dan Rasul? Nah, Nabi kata begitu tuan-tuan. Nabi suruh macam tu. Baik dengan ahlinya. Ini yang diperintahkan oleh Nabi. Bukan saja-saja kita perlu buat yang ada perintah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang saya nak sebut begini tuan-tuan. Kalau Nabi suruh kita lawan macam mana? Agak-agak boleh masuk syurga tak? Kita kata kita dah kita sayang Nabi. Tapi Nabi suruh kita lawan. Banyak benda yang Nabi suruh kita lawan. Petang tadi, tata lepas asal saya bercerita dengan anak-anak saya, anak-anak angkat saya ini kan. Saya kata, besok kalau kita dah masuk syurga, ada satu perkara yang yang ada pada ahli syurga ni, Penyesalan. Kita duduk syurga bawah, kita tengok orang syurga atas. Allah. Kenapalah dulu masa hidup aku tak sungguh-sungguh buat baik. Kalau tak aku boleh duduk lagi syurga yang paling tinggi. Kenapalah. Tak ada tuan Eh, Aktibat dalam dunia macam tu. Kenapalah aku buang masa ya. Masa hidup ni. Kalau tak aku boleh. Allahu. Aku boleh duduk syurga dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita tengok nikmat yang orang lain dapat. Kita duduk bawah tuan-tuan. Kita duduk syurga yang bawah, kita tengok orang lain duduk syurga juga. Kenapalah dulu aku masih hidup aku tak sungguh-sungguh? Kenapalah masih hidup dulu aku tak betul-betul? Kenapalah masih hidup dulu aku tak masa tu tak boleh menyesal lah. lah. Tak bolehlah nak menyesal. Nak menyesal apa lagi tuan-tuan? Nak menyesal sekarang. Sebab itu seorang sahabat bertanya kepada Rasulullah. Ya Rasulullah. Ketika badan dia ni macam sakit. Rasulullah tanya kau sakit ke tak? Kenapa badan kau kurus? Dia kata apa? Ya Rasulullah aku ni siang malam pagi petang aku fikir. Apa yang kau fikir kata Nabi? Kalaulah aku ni masuk syurga dia kata. Tapi kau tak ada Buat apa yang aku masuk syurga dia kata Nampak tak tuan-tuan Sebab dia tak nak menyesal kat sana Kalau aku masuk syurga Kau tak ada Nabi Apa guna aku masuk syurga Kau tak ada Apa nekmat lagi Syurga kalau kau tak ada nikmat apa lagi yang aku yang aku boleh yang aku boleh dapat dekat sana. Kemudian dia kata apa lagi? Jika aku masuk neraka, lam araka abadan abada. Aku tak boleh tengok engkau dah. Maka ketika Nabi kata, "Wahai fulan bin fulan, engkau sama-sama dengan aku." Baru dia senyum, tuan-tuan. Ini sebenarnya, sebab itu kenapa kita sungguh-sungguh kena buat baik, bersungguh-sungguh kita gunakan masa kita untuk kebaikan supaya kita boleh dapat nikmat syurga yang sebenar-benarnya apa nikmat syurga sebenar-benarnya ada orang yang tuan-tuan di sana dua sifat ni tak tinggal apa dia satu doa dua malu ahli syurga berdoa kepada Allah ya Allah boleh tak kami tengok wajah Engkau ada yang dapat melihat wajah Allah setiap hari di syurga. Ada yang dapat seminggu sekali, sebulan sekali, setahun sekali. Ada yang seumur hidupnya sekali. Ini ahli syurga tuan-tuan. Kerana kata Abu Lais Al-Samarqan, di antara hari raya orang mukmin apabila ia dapat menatap wajah Allah, Rabbul Izzah. Allah. Kita dah masuk syurga dan orang lain dapat bersama-sama nikmatnya dengan orang yang telah diberi nikmat oleh Allah tapi kita tak dapat kita minta kita minta dan kita minta inilah masanya kita tuan-tuan masa dia ya. sungguh-sungguhlah saya sungguh-sungguh tuan-tuan sungguh-sungguh ya ni tak lama Muharram betul Safar Lepas tu mau Maulid Lepas maulid Rabbil awal, Rabbil akhir Nak rejab balik Nak Nak rejak balik ni Ha, dekat dah tuan-tuan ni. -tuan. Rejab, Syakban, Ramadan balik. Sekejap aja. Dia lalu tu sekejap. Dia pergi tu sekejap. Saya buat apa, tuan-tuan buat apa? Saya buat apa, tuan-tuan buat apa? Dan dia datang itu terlalu laju zaman ini. Saya buat apa? Tuan-tuan buat apa? Saya kena tanya diri saya, apakah aku akan menyesal besok di Yawmul Akhirah? Apakah aku akan bahagia di Yawmul Akhirah? Jangan kata orang duduk dalam syurga tak menyesal. Ha. Dah duduk dalam syurga pun menyesat lagi. Betul Allah sebut yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Baik. Ini ya, kalau saya salah tolong betulkan ni sebab saya tahu Dalam surah ni ramai orang alim. Eh, ya? ha, ada di kalangan ustaz, eh. Ya? yang gugu kita ya tolong betulkan kalau cakap saya salah saya sebab saya tak nak saya berterusan dengan salah ya sebab saya mengaji tasawuf ni lain pada orang lain tuan-tuan sebelum saya mengaji kitab saya tak macam orang lain sebelum saya mengaji kitab guru saya suruh saya duduk dalam sini panggil apa ni Tandas, belakang tandas tu. Lubang tandas tu panggil apa? Logi. Logi juga. Apa <laughs> <How are> dia? <you? laughs> ah, sampai tak tahu <laughs> <laughs> ah, dah. Ah, dan empat tempat najis tu. Okay. Sebelum saya nak mengaji, guru saya buka tu. Penuh ni. Tuan-tuan tahu guru saya suruh saya buat apa? Buka timba, masuk dalam. Bang, sampai sini bang. Saya ingat ni saya nak nangis. Saya tanya kenapa saya kena masuk dalam tu. Buang semua najis yang ada dalam ni sampai bersih. Tentang sebelum saya masuk, tu kata kotor ni, ya Allah. Ada tahi besar-besar tu, entah. Kau hak kecek-kecek ni. Kau hak kecek-kecek ni. Tentang. Masa tu rasa kotor, rasa ni, rasa ni, entah. Bila saya masuk tu, baru saya tahu diri saya. Saya tanya guru saya kenapa perlu saya masuk. Dia kata sebelum kau nak kenal Allah, kenal diri dulu. Baru saya tahu. Nangis saya tuan tak. saya menangis kena masuk dalam loji tadi tu tak. Rupanya saya tak sedar diri saya siapa. Aku sebenarnya sombong. Baru saya tahu saya besar diri, baru saya tahu saya saya ni baik, baru saya tahu saya ni macam ni. Baru saya tahu yang saya ni rasa mulia, baru saya tahu. Ketika saya masuklah tu saya nangis tuan Saya masuk dalam tu saya nangis dan saya cakap dengan Allah, Ya Allah, terima kasihlah. Kerana kau temukan aku dengan orang yang boleh bimbing aku kepada engkau. Kita rasa busuknya. Itulah aku yang busuk selama ini. Kita rasa hinanya. Itulah aku yang kita rasa mulia selama ini. Kita rasa kita bagus, tuan-tuan. Rupanya itulah asal kejadian kita. Menturabin daripada tanah. Habis saya dah bersihkan tuan-tuan. Guru saya sampai. Dia tanya saya. Apa perasaan kamu? Dia? Saya jawab apa? Terima kasih guru. Terima kasih tuan. Terima kasih guru saya. Terima kasih. Terima kasih. Dia kata saat seseorang itu ingin mendapat ilmu tetapi hatinya penuh dengan kesombongan maka ilmu itu tidak ada tempat dalam hati orang yang sombong. Di saat engkau ingin menerima nur di dalam hatimu nur tidak akan boleh bersama-sama dan boleh diam dan boleh berada dalam hati yang penuh dengan kesombongan, penuh dengan keingkaran. Kalau engkau nak Mendapat ilmu daripada Allah Nak dudukkan nur ilmu itu dalam hati engkau Bersihkan hati engkau dulu Kalau engkau nak dapatkan cahaya amal salah itu Maka bersihkanlah tempat itu Kalau engkau nak Supaya hati kau itu diisi dengan cahaya ma'rifah bersihkanlah bekas sebab cahaya itu tidak akan boleh duduk pada tempat yang kotor kadang-kadang kita fikir, kenapa aku mengaji tak boleh rupanya ada sombong yang tersembunyi dalam hati kita saya saja kongsi tuan-tuan. Saya saya terima kasih dengan guru saya lah. Eh? Yeah. Ha, guru guru tak saya. Mungkin okay, orang kata cara dia tu cara dia ajar murid dia tu gila tuan-tuan. Ya. Eh? Tapi saya tak. Ha. Tuan, tuan saya kena ni teruk tuan-tuan. Sebab saya orang jahat. Orang lain tak kena macam saya. Saya kena teruk. Jahat sebab saya jahat. Ha. Kalau orang sekarang mungkinlah kan. Cara ni tak relevan. Itu cara yang guru saya didik saya tahun 80-an dulu. Eh. Ha. Tuan-tuan tahu salah satu. Saya masih ingat ni. Eh. ni salah satu. <tuh -tuh. <tuh -tuh. Saya cerita saya sedih sikitlah Sebab saya orang jahat kan tuan-tuan Dia suruh saya Pergi bandar Kalau sini bandar Kalau tengah ni Tuan-tuan tahu suruh saya buat apa Suruh saya minta serkah ha, Yang pergi pasal payang tu Minta serkah Minta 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 Macam-macam orang kata badan sihat, segar, minta duit orang masa tu saya tahu tuan-tuan luluh ni tuan-tuan hati ni kemudian tuan-tuan saya ingat lagi, dia kata balik, dia kata tolong beli tolong beli dekat dia dua perkara saya kata apa tolong balik, bawa beras buat garam Balik, tolong beli beras, tolong beli garam. Tuan-tuan tahu dia suruh saya pakai apa? Kain pelekat, baju pagoda, buat satu payung, buat satu kayu. Dan beras ini tuan-tuan, dengan garam ni, dia suruh saya ikat dengan kain plekat. Dia suruh saya, macam cerita piramli tu tuan-tuan. Dia suruh bawa. Saya lalu daripada bandar tu nak sampai ke rumah, macam-macam saya dengar. Ada orang kata orang gila datang, orang gila lalu orang tak betul, orang ini, orang ini, orang ini. Saya lalu. Masa tu, tuan-tuan dengar di telinga tuan-tuan macam-macam. Dulu kita kata, kita rasa apa guru aku buat? Tapi saat kita mula melihat akan ilmu tu sendiri, barulah kita sedar bahawa jalan untuk kita tawajjahtu min haitsu syi'ta hampir kepada Allah setelah engkau mula menyelesaikan dirimu itu sendiri. Tidak boleh terhimpun dua cinta di dalam satu bekas. Boleh tak, tuan, tuan Tak boleh. Kalau kita cintakan Allah, maka kena buang cinta selain Allah. Kalau kita mempercayai Allah, kena menghilangkan kita mempercayai selain Allah kalau kita mahukan Allah mahukan keredaan Allah maka kita kena buang seluruh selain daripada keredaan Allah subhanahu wa ta'ala kalau kita ingin Allah reda kita maka buangkan seluruh keredaan selain daripada Allah kalau kita nak Allah sayang kita Maka buang seluruh kecintaan dan kasih sayang Selain daripada Allah Baik Sikit lagi Dan sehanya engkau duduk padanya Maka lazim atas orang yang dijamu itu Tiada susah Sebab kita duduk dalam negeri jamuan Allah Dunia ni penuh nikmat. Yang memberi nikmat itu siapa? Al Allah. Nikmat apa kita nak? Sebenarnya bila nafsu tidak selesai, ketika itu kita tamak dengan nikmat Allah. Kita nak itu, kita nak ini, kita nak ini. Ya. Tadi nak datang tadi saya sembang dengan Din dalam video. Dia kata. Kadang-kadang saya duduk dan di rumah balik tuan-tuan tidur menung menangis dia. Dia kata kalau lah ya saya mampu tolong ramai orang. Saya nak tolong ramai orang. Dia cakap dengan Din. Dia kata betul kalau kita ada duit kita boleh tolong orang. Dan ramai orang yang ada duit tak mempedulikan orang susah pun. Ramai orang ada duit, dia tak pedulikan orang susah pun. Ramai yang orang ada duit, ketika dia nampak orang susah, hati dia mula sayang. Mula tak nak lepas. Walaupun dia sedar, duit yang dia ada itu adalah anugerah daripada Allah. Dulu aku tak ada duit pun. Betul tak, tuan-tuan? Itu yang saya takut. Masa kita tak ada ni, tinggal. nak tolong orang sana, nak tolong orang sini. Sebab kita dengar macam-macam kan. Orang sini susah. Orang sini. Nak pula sekarang tuan-tuan. Sekarang ni cukup ramai saya dengar. Tapi ada satu perkara saya pelik. Eh. Betullah tuan-tuan. Akhir zaman orang tidak wayam na'un al-ma'un. Orang dah tak pedulikan orang yang perlu minta tolong. Tuan-tuan perasan tak sekarang kalau Sabtu Ahad, highway ni penuh. Setiap minggu. Dan setiap satu ahad ni. Setiap minggu. Hotel ni pernah. Tapi orang susah dikeling kita juga banyak. Betul apa yang Allah sebutkan. Orang dah tak peduli tentang orang lain. Wa aku ingin bersuka. Aku nak senang. Walaupun aku ada harta, aku tidak pedulikan hal orang lain. Bahkan Nabi ajar kita. Nabi ajar kita supaya kita cari orang susah. Supaya kita pedulikan anak yatim. Kita pedulikan mereka. Supaya apa? Sebab dalam satu hadis disebut, siapa yang mengangkat kesusahan orang lain, Allah angkat, -angkat kesusahan dia. Siapa yang mengembirakan hati orang lain, Allah akan gembirakan hati dia. Eh? Kita belajarlah, Tuan-Tuan. Eh? Saya pun nak kena belajar. Sama-sama belajar, Tuan-Tuan. Walaupun orang bukan orang yang jauh daripada kita, paling tidak orang paling dekat dengan kita. Ya, eh? Saya belajar, Tuan-Tuan, belajar. Lepas itu, Tuan-Tuan, Nabi ini, cerita pasal Nabi ini, Tuan-Tuan. Nabi dalam hidup Nabi, semua Nabi fikir hal orang lain. Itu istilah umati-umati ini. -umati Nabi ajar kita supaya sentiasa memikirkan hal orang lain. Sebab itu saya kata dalam beberapa masjid sebelum ini, Nabi dah tak ada dalam dunia 1446. Malangnya, Nabi tak adalah dalam hati kita. Ini malangnya. jasad Nabi dah tak ada dalam dunia 1446 malangnya dalam hati kita semua juga telah hilangnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebab sifat umat itu tak ada pada kita dah maka kita telah menghilangkan nabi dalam jiwa kita kita telah menghilangkan nabi dalam roh kita kita telah menghilangkan nabi dalam ingatan kita insan yang tak pernah melupakan kita insan yang tak pernah tak ingat kita tetapi hari ini kita sedang melupakannya sehari demi sehari sesaat demi sesaat <tuh> tiada susah dan payah bersediakan makanan. Kita duduk tempat jamuan, jadi tak adalah susah kita. Nak sediakan makanan, disediakan pun jamuan. Ya, eh, sebab jamuan tu dah disediakan. Dikatakan orang bagi syekh Abi hey Madian rahimahullahu taala, "Eh penghulu kami, betapa juga kami lihat banyak syekh masuk mereka itu sebab ikhtiar dan usaha dan engkau tiada masuk yang demikian itu ya yeah. orang tanya dengan abi madian kami tengok banyak guru yang masih mas, masih masuk dalam usaha masih masuk lagi ya yeah. dalam uh, dalam ikhtiar dalam sebab dia gini ha uh, desk ini ada melalui sebab ada tidak melalui sebab dipanggil tajrid. Ya. Yeah? Tajrid. Ya. Yeah? Bagi tempat gugu kita kadang kita tengok orang ada orang, ya. Yeah? Saya pernah jumpa tuan-tuan masa saya pergi Indonesia di Garut. Nama tempat itu Gunung Suci. Tempat tu tinggi lebih dia tinggi tuan-tuan. Macam Genting Highland, tapi nak kena jalan tu kena jalan kaki. <tuh> Kalau jalan kaki lebih kurang dalam daripada at, at, at bawah tu dekat 2 jam. Ya, eh? kalau uh, naik motor ada dipanggil ojek a uh, dekatlah a uh, cepatlah. Bukan dalam 40 80 uh, minit gitu. Saya jumpa ada seorang hamba Allah. Ya. Eh? Saya ingat guna nama dia Pak Iden nama dia. Dia seorang hamba Allah, seorang tua yang tak pernah turun daripada gunung itu. Tak pernah turun katanya. Eh saya duduk atas sana lebih kurang dalam tujuh hari. Seminggu ke atas. Jadi, saya tanya dengan orang di sekitar gunung tu. Yang peliknya, dia ni asma. Kalau tuan-tuan tengok macam dia punya asma. Oh, oh. Tapi tak ada satu ubat tuan-tuan yang dia makan. Kemudian dia tak ada duit. Tapi tak pernah dia tidak makan. Saya tengok setiap pagi dalam seminggu tu tak pernah tak makan. Ini dipanggil tajrid. Orang yang mendapat akan rezeki itu tanpa melalui jalan usaha. Ada orang yang melalui jalan sebab berniaga, ya, bekerja, ini melalui jalan se sebab. Cerita ni sama dengan cerita Imam Syafi'i dan Imam Uh, siapa guru Imam Syafi'i? Imam Maliki. Imam Malik kan? Ha. Jadi Imam Syafi'i sebut macam ni. Imam Syafi'i kata kalau nak rezeki nak makan kena usaha. Imam Malik kata tak payah. Sebab rezeki ni jaminan al. Jadi tempat Imam Malik ini maqam tajrid pada ketika itu. Tempat Imam Syafi'i ketika itu adalah maqam as. Sebab nak kena usaha. Jadi, ketika Imam Syafi'i kata, aku nak tunjukkan kepada engkau, kalau tak kerja, tak boleh Ma, makan. Maka Imam Syafi'i kata, aku ambil cuti hari ini. Aku ambil cuti belajar, nak pergi kerja di ladang anggur, nak ambil upah. Jadi Imam Syafi'i kerja ladang anggur, dah dapat upah anggur. Tuan -tuan. Senyum Imam Syafi'i. Aku cakap aku betul. Jadi ketika Imam Syafi'i datang menemui gurunya Imam Malik, wahai guruku, betul tak? Kalau nak nak makan, nak rezeki, kena us, usah. Imam Malik kata, betul dah tu Imam Syafi'i. Maka Imam Syafi'i kata, ni, aku bagi kepada engkau, wahai guru. Senyum Imam Malik. Dan Imam Malik berkata kepada Imam Syafi'i, Wahai syafi'i, betul tak aku kata? Rezeki itu datang kerana jaminan daripada Allah dan tak perlu usaha. Mana tempatnya? Ketika engkau yang bekerja itu telah memberi hadiah kepadaku. Akan buah anggur ini. Tanpa aku perlu pergi ke ladang anggur. Ada orang yang duduk tempat asbab. Ada orang yang duduk tempat taj tajrid. Sebab itu dalam kitab hikam. Tajrid dan asbab ini adalah pilihan Allah, bukan kita tidak. Prosesnya adalah ketika kita benar-benar berusaha untuk membersihkan tempat kita sebagai hamba Allah. Ini prosesnya. Itu kita tengok Google kita, dia, dia tak bekerja, tuan-tuan. Ya, dia tak sibuk. Ya, tapi rezekinya dijamin oleh Allah SWT. guru saya semua macam tu. Ya, dia tak berniaga, dia tak ada apa, semua tak ada. Ya, tapi alhamdulillah makan, minum semua cukup. Bye. Kemudian maka katanya hai saudaraku bahawa dunia itu Allah Taala yang punya. Betullah. Saya kata betul, tuan, -tuan kata betul. Tapi sekarang ini kita sudah tersilap. Kita kata dunia ini aku yang punya. Duit ini aku yang punya. Rumah ini aku yang punya. Kereta ini aku yang punya. Pangkat ini aku yang punya. Ilmu ini aku yang punya. Kita terlupa semua ini adalah milik Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun mana yang bukan aku punya aku pulang balik ya Allah Tak betul Pada dia datang pada dia kembali mana bukan aku punya aku pulang balik ya ya Allah Aku bawa yang aku punya aja Apa kita punya Apa kita punya tuan-tuan Amal sah salih Bila kita mati, kita akan pulangkan semula benda yang bukan kita punya. Dan Allah izinkan kita bawa yang kita punya sahaja. Yang bukan kau punya, kau kena tinggalkan. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. jun. Eh, pada dia Allah, daripada Allah lah datang segala-galanya. Dan kepada Allah lah kita kena kembali kembali. Ya Allah sampai sini aja. Umur 63 tahun ya, sampai sini aku tinggal balik ya Allah aku bagi balik semua duit aku, kereta aku, rumah aku. Isteri aku aku tinggalkan kat engkau ya Allah. Anak-anak aku aku tinggalkan kat engkau ya Allah. Cucu aku aku tinggalkan kat engkau ya Allah. Kawan-kawan aku, adik-beradik aku aku tinggalkan kat engkau ya Allah. Aku bawa apa yang engkau benarkan yang menjadi milik aku yang telah engkau tetapkan iaitu amal sah salah aku benarkan apa yang aku benarkan apa yang dibenarkan oleh Allah untuk kita bawa adalah amal sah salah jangan lupa tu tuan-tuan Duit ni bukan kita punya. Sebelum kita pulangkan semula pada Allah, Pulangkanlah pada Allah masa ada kesempatan ni. Ya Allah, aku bagi balik kat engkau supaya aku dapat bawa balik besok. Ya. ya, itu dia. Tapi kalau kita tak nampak, tetap tak nam, tak nampak. Zikirlah macam mana, tak nampak. Salawatlah macam mana, tak nampak. Semayang malam lah macam mana. Tidak akan nampak kerana kita terhijab dengan hati yang penuh dengan ketamakan dunia ini. Kita terhijab dengan pemilik yang sebenar iaitu Allah. Um, um. Dia selalu tanya. Kenapa kita selawat tak ada apa, zikir tak ada apa? Ya. Semayang, tak ada apa. Puncanya adalah tempat takungan rahmat Allah itu sendiri, iaitu ha hati. Nah, nak berhenti dah ni. Sikit lagi. Sikit lagi. Kenapa tuan-tuan selalu dengar saya cakap gitu? Nak berhenti dah. Sikit lagi. Guru saya dulu suka cakap macam tu. Saya tanya dengan dia, buat apa dia kata suka ulang-ulang kita. Dia kata, selalu ni syaitan ni suka tipu kita. Buat apa sekali-sekali kita tak boleh tipu syaitan. Baik tak? Waktu kita dalam madi zikir, madi ilmu, masa tu hak sedap nak tidur pun. Sebab apa? Madi ilmu ni tenang. Sedap tidur. Bila guru kita kata sikit lagi, kita buka mata sikit. Kenapa? Dia ngajar lagi, ngajar, ngajar, ngajar. Tidur mula. Lepas kata, sikit lagi. Ha. Kita buka ha. buka pula. Dia kata, buat apa kita tak boleh tipu setan ni kata. Syaitan, dia kata, setiap hari tipu kita. Sekali-kali, kita tipu pula dia. Kita main ke dia pula. Ah, ha, gitu. Lepas kalau bangun malam, ambil semayang, dua rakaat yang pertama, ya, dua rakaat yang pertama, kata ulama, kalau tak silap saya, pendapat Ibn Hajar. Maka salatlah dalam keadaan yang yang pendek. Maksudnya, baca surah pendek, maknanya jangan panjangkan, dua rakaat yang pertama. Kerana apa? Ada hadis yang menyatakan, Ayat bahawa syaitan ini ikatan syaitan itu akan terbuka selepas kita melaksanakan salat. Ya. Maka dua rakaat yang pertama itu pendekkan supaya kita dapat terlepas daripada ikatan itu. Kemudian salat yang seterusnya kata ulama baru kita panjangkan. Ha. Sebab itu kadang-kadang dua rakaat yang pertama tu kita panjangkan. Kita nak masuk dua rakaat kedua rasa tak gerak. Ana jadi lepaskan dulu ikatan itu. Ha, makna guru kami kat bawah tu ha, main ke dia dulu. Ah ha, Tipu ke dulu sikit. Ah, ha. Jadi lepas itu barulah kita mulakan. Tuan-tuan mula mula mula. Ya. Yeah? Ha, mula. Cuba-cubalah tuan-tuan cuba. Eh, tuan -tuan, Cuba, yeah? -cuba sa dalam satu tahun ni tuan-tuan buat satu malam tentang semayang sunat mutlak Satu malam cuba try Dapat tak 100 rakaat nah. Cuba tuan-tuan Ya yeah. Kan Cuba Kat kabar dengan isteri Malam ni minta maaf ah. Abang tak boleh tidur dengan mu Ya <laughs> yeah. Try Allah Kuliah kulhu Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Try Kasim dia Ya yeah. Try lah Eh. Ya. Nabi dak suka buat. Jangan kata nabi suka buat pula tuan-tuan. Dia dalam berjalan nak jadi hamba Allah ada satu perkara yang kena ada dalam proses mujahadah. Ya. Ya iaitu apa? Muaqabah. Kita kena denda diri kita. Denda diri. Ya, untuk proses itu kena denda tuan-tuan. Ya. disuruh denda. Eh, denda lah. sebab kita jahat denda ya eh? ha, ah cubalah tonton eh ha, cuba denda diri kita ha, awal seawalnya buat satu malam 20 rakaat ha. okay, minggu depan try 40 try 100 tengok ya kuliah eh? kulhu tak lama tuan-tuan 100 rakaat ni dalam 3 jam lepas ha. 3 jam selesai Eh, tiga jam. ya? Eh? cuba lah. Eh, ha. do Allah Akbar. Nanti tentuan akan tentu kasih sini gila. Malam Yazuk, lam yad, lam yadri. Siapa yang tidak melaluinya, maka dia tidak akan tah tahu. Kalau makna asalnya siapa tak rasa dia tak tahu. Ya. Malam Yazuk, siapa yang tak laluinya, dia tak tahu. -tah, dia tak tahu. Ha, Macam mak kita dulu. Dia khatam Al-Quran seminggu sekali Sebab dia dah lalu Betapa seronoknya mengkhatam Al-Quran Seminggu sekali. sekali Ada orang yang melaluinya Salah seorangnya tonton, Anak murid saya lah. Setiap malam dia tak pernah tinggal Semayang tahajud 8 rakaat 3 witir Setiap malam Tonton apa berlaku kat dia Satu hari saat kematian dia Saat kematian dia tuan-tuan Dia bangun Mengerjakan semayang sunat tahajud 8 rakaat 3 witir Kemudian dia tidur balik Dan saat azan subuh Isi dia gerakkan dia tuan-tuan Allahu Saya teringat di muka dia tuan-tuan ya. Bila isi dia gerakkan dia Rupanya dia telah balik Menemui Allah Rabbul Azza. Benarlah satu amalan kebaikan yang kita istiqamahkan Maka sebelum kematian kita, kita dibenarkan oleh Allah untuk melakukan pada saat yang terakhir. Eh, ha, itu dia. Eh, tak seronok kata entah. Meninggal lepas mayan tahjid. Allah. Ya. Baik, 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 baik. Ha. Dan kita itu padanya orang yang dijamu. Itulah dunia ni Allah punya, ya yang menjamu kita Al Allah. Sesungguhnya sabda Nabi saw. wasallam, diyafah salah satu ayyam," bermula jamuan itu tiga hari. Maka adalah kita itu pada Allah tiga hari Diafah tiga hari tetamu ya dan sesungguhnya firman Allah taala. Wallahu a'lam. Sekat tuan-tuan. ya. Macam mana? Kita dengan Allah tiga hari ni macam mana? Ha? Pukul sembilan dah ni? hari semalam, hari ni, hari esok. Ketika kita menjaga tiga hari ini, maka kita dalam keredaan Allah. Semalam, hari ini, eh, esok. jika kita jaga mengikut apa yang dikehendaki oleh Allah kerana anugerah Allah begitu jaga hak semalam jaga hak hari ini hak besok dalam kurniaan Allah jaga sungguh-sungguh mengikut kehendak Allah dan Rasul insyaAllah umur berkat, rezeki berkat, hidup berkat, semuanya berkat <laughs> ya yeah. ha. baik kita kalau orang bagi umur kita wajib layan dia tiga hari. Ha, tiga hari. Dia nak benda bagi, makan bagi, tidur kena, bagi kain semua kena bagi bantal. Ya, Masuk hari keempat, hambat. oh, dah boleh jadi ni. Hari keempat ni dia nak jadi tua rumah pula. Ah dah jadi ni kata ambak balik ah. ah baik. Insya-Allah ya. Yeah. Eh dak dekat ada sudut hablum menanahnya tak boleh lah. Ha menanah sebab ketika sebenarnya semua masalah ni berlaku jika kesemua orang ada ilmu. Ketika tuan rumah ada ilmu dan tetamu juga ada ilmu. Lepas tu kita nak datang rumah orang, kita kena ada ilmu dia ketuk bagi salam rumah dia tiga kali dia tak dia tak menyaut kita balik ah ha, jangan gegar pintu pagar ai ha, ni dok kita jenis orang yang tak ada ilmu assalamualaikum sekali assalamualaikum dua kali assalamualaikum tiga kali dok nyau gegar pintu pagar gaga gaga dok nyau juga telefon pula ha jadi kita tak tahu mungkin pada masa itu dia ada masalah dengan keluarganya Mungkin okay, dia sedang bergaduh dengan isinya dalam rumah. Dia tak nak terima kita. Dan sebab itu, kita ni kena melalui ilmunya. Kemudian kalau datang rumah orang, jangan lama-lama. Ini adab dia. Ha, jangan tunggu lama. Apa pun masak nasi. Ha. Eh, lama dah ni. Sejang lah ni. Duk tubik lauk. Ada benda makan pun. Ya. Maknanya, ini adab dia. Adab kita. Kemudian, Ketika kita datang rumah orang, mata kita tak boleh liar. Tu tengok tu, tengok ni beli mana ni? Ha, kita. Kita tengok ni, hak beli mana ni? Ini kain Kak ni. Beli mana kain Kak ni? oh, tuan rumah nak jadi jadi gaduh tuan rumah nak bercerita dengan kita. oh, kain Kak ni beli 1980 1990 ada set mana tak tahu jual dia curi mana tak tahu kain kat ni jadi saya beli ya? Tentang tengok saya kenapa Tentang saya nak tanya Orang, -orang boleh kain kakbah ni Boleh mana sebenarnya Kain kakbah ni milik Hak siapa sebenarnya Ada betul tak kita beli tu Betul tak agak-agak Pernah tak mikir benda tu Agak-agak Tentang pernah mikir tak lah benda tu Hak beli dah. Hak beli dah. Hak, hak ni cerita ni cerita hak beli dah. Eh tak? Eh? Pernah tak kita mikir? Hak sebenar-benar kain Kaabah ni milik siapa, hak siapa. Hak orang yang boleh kain Kaabah ni, dia boleh mana? Dia boleh jalan mana? Ha? Ya? Yeah? Ha? Ada kena tanya pula. lah orang mari dia kata, ustaz dia kata, ada orang, ha orang jual ni dia kata kalau kita simpan kain Kaabah dalam rumah insya-Allah pencuri dah masuk kata, saya suka kan tak buat apa saya suka hak jual tu curi dah hak jual tu dia curi mana kita dah tahu dia ambil mana kita dah tahu kalau dia kalau dia dah curi dah kita letak dalam rumah pencuri dah boleh masuk rumah kita agak-agak sabah tuan-tuan dia seolah-olah gini pencuri kabar dengan kita musim pang benda ni di rumah pencuri dah masuk ha, ha ada, ada, ada kata ha agak sabah hak kita leh percaya tuan-tuan jadi ilmu yang kita terima ni benda hak kita ni rasa macam tidak munasabah eh ha, jadi baik setakat ini saja dengan tuan-tuan aku 9 akhir kalam ni pengakhir Ya, yeah, bulan akhir. Bulan akhir saya jemput tuan-tuan pada 21.9. Kena ingat tu tarikh tu. 21.9. Dia kena ingat dia yang tarikh tu. 21.9 saya jemput datang ke rumah saya di Selangor. Ha. Oh jauh telah cok ustaz. <laughs> jauh. Ah. Ha. Ha, dia kata, jangan ustaz. Tu, saya jemput tuan-tuan, saya tahu tuan-tuan dah datang. Dah boleh pergi pun jauh. dia bersatai ulang <laughs> di Selangor, iaitu di Madrasah Raudatul Ulum, Kampung Ulu Reling, Ulu Selangor, Watangkali, Kali Ulu Selangor, itu majlis wali mata urus anak saya yang ke-6. Eh, anak saya yang ke-6, saya ada tujuh orang anak. Eh, ini uh, majlis untuk anak saya yang ke-6. Yeah. kemudian ada juga yang dalam live tu tanya Ustaz kami yang tengah live ni, boleh tak mari mari, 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 mari belakang ha, jangan susah dengan sehati ha, makanan macam mana Ustaz kami, mari makan macam mana, makan tak susah ha, nasi putih telur mata malam. ha, benda paling cepat sekali telur mata ha, ha, paling cepat haa jadi mendok-dok susah pun sebab mari itu kerana kita untuk silaturahmi. Ya. Okay? jadi insyaAllah insya-Allah tuan-tuan tolong doakan uh, majlis tersebut dalam dua bulan lagi dalam keberkatan dan rahmat Allah dan tolong doakan darah tidak wasim kita kita dah nak mulakan asrama tu tak lama lagi tolong doa apa saya minta doa tuan-tuan bila kita dapat siapkan kita dapat berbuat baik pada ramai orang di sekeliling kita itu je Tentang pun faham Macam mana apa yang saya buat Saya berpuluh tahun ha, Terlibat dengan sekolah hari ini hmm. saya, saya, tidak kenakan apa-apa bayaran langsung Jadi di, di edisi pun kita akan buat macam tu juga Di Seberapa banyak kita boleh buat baik dengan orang saya akan, Kita akan cuba buat baik Betul saya agak sangat tuan-tuan tolong doakan supaya asrama kita ni dapat sama pelajar ni dapat disiap bangunan-bangunan tu dapat disiapkan segera. Ya, tolong doa, tolong tuan-tuan tolong doa bila siap kita dapat membuat baik pada orang umat Islam. Sebab tu banyak yang kita mampu buat baik. Insya-Allah tuan-tuan tolong doa ya. Kita nak mula buat asrama tu. Ya, baik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala, ala sayyidina Muhammad wa ala, ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim Ampunkan dosa kami Ya Allah, kami ni bodoh Ya Allah, tolong pandaikan kami Ya Allah, sehingga pandai itu Kami dapat mengenal kau Dan kenal diri kami Ya Rahman, Rahim Ya Allah, kami ni jahat Ya Allah, baikkan kami Ya Rahman, Rahim Ya Allah, kami ni jauh dengan kau Tolonglah dekatkan kami semula Denganmu Ya Rahman, Rahim Ya Allah, kami ni lalai. Tolong ingatkan kami, Ya Allah. Ya Allah, kami sakit, Ya Allah. Tolong sihatkan kami, Ya Allah. Ya Allah, kami ada masalah. Tolong selesaikan masalah kami, Ya Arhamar Ya Allah, kami ni kotor. Bersihkan kami, Ya Allah. Bersihkan kami, Ya Allah. Bersihkan kami, Ya Arhamar وصلى الله على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين تقبل الله منا ومنكم